Ahli Parlimen Petaling Jaya, Maria Chin, menafikan laporan sebuah portal bahawa beliau bersama dua lagi Ahli Parlimen PKR berpaling tadah dengan menyokong Perikatan Nasional. Malah beliau berkata, hasil semakan, laporan bertajuk siapa tiga Ahli Parlimen PH lompat sokongan PN didapati tidak wujud dalam portal berkenaan. Terdahulu, laporan palsu berkenaan memetik tiga Ahli Parlimen PKR itu bersetuju untuk menyokong PN dan RM5 juta deposit sudah diberikan kepada mereka. Mengulas lanjut, Maria berkata beliau kecewa masih ada pihak yang cuba menangguk di air keruh dengan mewujudkan suasana politik yang kotor dan terhina. Beliau menegaskan berapa banyak pun berita palsu yang cuba dibuat, beliau tetap teguh bersama PH untuk menjaga kebajikan rakyat, terutama pengundi beliau.